其实从那边直接绕一来。慈济青年会把25台全新平板电脑一一拆箱测试，还有安装软体，要让收到电脑的孩子安心学习，帮助这些小朋友有一个平板电脑来让他们上课，让他们学习。我们就也是有用这个手机来试看，去 join 那个 Zoom 那些，真的是很小，有很多那些老师给的 slide 都是看不到。人家不理不来教就那个的。德士司机穆罕默诺没有工作收入，只好让两个孩子轮流用手机视讯上课。今天见到志工亲自上门送上两台平板电脑给孩子，令他深受感动。Nak belajar je, itu yang kita minta macam tu je kan. Tak lain tak ada. Kita boleh sini-sini makan cukup ah. Kita tak ada nak mewah kan, kita janji cukup je. Cakap macam tu, dapat yang baru lagi lah.Cukup. sangat membantu. Dia dah tak sabar dah. Terima kasih lah kena. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Saya harap persatuan ni dapat membantu lagi ramai orang lah. Yang memerlukan. Dia pun sangat suka. Saya kata cakap kan.孩子教育不能等，每一台电脑都蕴含着社会满满的爱心，更有孩子深深感动，制作视频表达最真的感恩。大新闻谢立慧、钟婉莹、钟承志，马来西亚马六甲报道。